sos ni kita boleh masak. Boleh masak asin. So jadi kita barbecue sos. Boleh masak apa? Sebagai orang dah biasa minit dengan kita. Menang. Beli satu pack. Terus masuk oven, siap. Okey, kita masak tadi dah siap. Walaupun brokoli saya ni hangus sebab kita dah letak sekali. Sedap. Seriously sedap. Korang akan try ayam kampung. Thank you, Bos Encik.